untuk umoho. Semuanya untuk umoho, betul? Setuju? Mohon untuk kepolintan kawal bagu. Kepolintan pakatan rakyat. Pemihan takaso miko nodi ino po pogi do mokyano zo tinao KDM untuk sabah do papatat undi diozo kuma doi pakatan rakyat upole upole. Nung ika nopo simba diozo untio untuhungo no iti pati TAP pakatan rakyat toto wadan. Terima kasih. Selamat petang dan salam ubah umohon. Ini kali yang pertama saya datang ke kampung Tepekon. Kita di negara kita baru-barulah celebrate Hari Merdeka dan Hari Malaysia, di mana selalu Perdana Menteri ada kata janji ditepati. Betul? Adakah janji ditepati? Tepati? Tadi saya di kali yang pertama datang ke kampung Tepekon, saya tengok dua kali electricity putus, gelap, power breakdown. Mana ada janji ditepati? Betul. Negara yang begitu pokok basic, pihak yang bertanggungjawab kerajaan barisan nasional pun boleh tidak boleh urus dengan baik. Saya tak berhati bahawa khasnya di Tuaran, di Kiulu selalu ada berlaku power breakdown, betul? Betul. Kenapa ini boleh berlaku? Bukankah Sabah kaya? Adakah Sabah satu negeri yang sangat kaya? Betul? Sangat kaya. Apabila 63 tahun 43 Sabah, Sarawak, Singapura, Semenanjung menubuhkan Malaysia, Sabah antara negeri yang terkaya sekali di persekutuan ini. Tetapi sekarang power breakdown, putus. Pipe air pun susah. Mak botol jalan raya, jambatan, kemudahan yang pokok semacam kesihatan, hospital, sekolah, semua sangat mundur. Kenapa boleh berlaku 49 tahun? Kenapa? Kenapa negeri begitu kaya tetapi ada segelintir orang begitu kaya raya rakyat miskin? Kenapa rakyat miskin tetapi segelintir pucuk pimpinan begitu kaya? Kenapa? Oleh kerana janji tidak ditepati. Dua minggu lalu kita adalah satu roadshow di Biadara jalankan. Roadshow di kawasan kedalaman. Mendengar suara rakyat mengenai sama ada betul bahawa janji ditepati yang dikatakan oleh Perdana Menteri kita. Tetapi apa yang suara ialah? Suara ialah semua kecewaan bahawa harapan mimpi rakyat
di Sabah dan Sarawak apabila Malaysia ditubuh 49 tahun dahulu, semua tidak menjadi kenyataan. Saya ada sebut di Sarawak apabila tahun ini kita adalah satu program Hari Malaysia. Saya, Dato' Sri Anwar, Dato' Sri Hadi, kita ada di Kuching. 16 malam 15 saya tidak ada di sini. Lim Kuan Yang ada di sini bukan? Lim Kuan Yang ada di sini. Betul. Hari Malaysia sudah menjadi hari public holiday, cuti am. Tetapi ia boleh menjadi cuti am oleh kerana kenapa? Disahkan Pakatan Rakyat. Disahkan Pakatan Rakyat oleh kerana saya boleh ingat lagi tahun 2008 bagi pihak Pakatan Rakyat, saya ada mengumumkan bahawa kalau Pakatan Rakyat berjaya menjadi kerajaan di Putrajaya, kita akan mengumumkan Hari Malaysia public holiday kalau BN gagal buat begitu. Dan itu 2008 oleh kerana kenyataan kita, dan sebab yang kedua ialah oleh kerana tsunami politik tahun 2008, di mana sungguh pun tsunami politik tak sampai ke Sabah dan Sarawak, baharulah terhad kepada semenanjung Malaysia. Tetapi sangat jelas, kalau bukan oleh kerana sumbangan Sabah dan Sarawak, hari 2008 PN sudah tumbang, sudah jatuh, sudah jatuh, sudah menjadi pembangkang. Oleh kerana masa itu 140 buah kerusi, BN menang 140 buah kerusi, Pakatan Rakyat 82. Tetapi daripada 140, 55 daripada Sabah dan Sarawak. Dan kalau bukan Sabah Sarawak menyelamatkan UMNO dan BN, UMNO BN tahun 2008 sudah tumbang, sudah jatuh, sudah habis. Dan sebab itu mereka lebih tukar sikap sedikit mengumumkan Malaysia Day hari cuti oleh kerana adalah pressure daripada Pakatan Rakyat. Selepas 47 tahun barulah Malaysia Day menjadi public holiday. Adakah ini ikhlas jujur? Adakah ikhlas jujur? Tidak ikhlas, tidak jujur. Dan kalau ikhlas dan jujur, hari Malaysia patut menjadi satu hari celebration, bukan sahaja terhad kepada Sabah dan Sarawak, tetapi di seluruh Malaysia, bukan? Ya. Adakah ini berlaku? Tengok Hari Malaysia terhad kepada Sabah, terhad kepada Sarawak. Mana ada program celebration Malaysia Day di Semenanjung? Adakah? Ada. Ada. Pinang. Oh ya. Pinang. Kerajaan Negeri Pulau Pinang, Pakatan Rakyat. Dan sebab itu 16 hari bulan Guan Eng, Ketua Menteri, paksa balik oleh kerana dia ada upacara. Dan kita pun, saya Pakatan Rakyat di Selangor tahun 2008, 15 hari bulan September, on the eve of Malaysia Day, ada countdown. Kita ada satu rapat umum, ada 20,000 orang, saya pun ada ambil bahagian. Itu menunjuk bahawa kita mengakui, mengiktirafkan Malaysia Day sebagai satu hari untuk semua rakyat Malaysia, bukan sahaja untuk Sabah, bukan sahaja untuk Sarawak. Itu mustahak. Dan kedua, kalau kerajaan BN dan UMNO serius mengakui Hari Malaysia, sumbangan Sabah dan Sarawak kepada Malaysia patutlah selesai masalah-masalah
runggutan-runggutan, sungkutan-sungkutan, bentuk-bentuk di Sabah dan di Sarawak. Jadi patut ditepati di Sabah dan di Sarawak. Adakah? Adakah? Tiada. Tiada. Saya di Kuching masa itu saya ada sebut. Untuk Kuching nampaknya ada masalah boleh di golongan sebagai CLIB. Tapi untuk Sabah saya kata ada lagi satu masalah tambahan CLIBI. Apa itu CLIB? C, apa itu C? Corruption. Corruption masalah khas yang melanda di Sabah. Adakah Sabah di Sabah corruption antara di Malaysia? Corruption satu masalah yang besar. Adakah? Sabah. Khasnya Sabah dan Sarawak. Betul. Sarawak nampaknya ada satu ketua menteri yang terkaya sekali di negara. Baru-baru ini dalam satu laporan mengenai Bruno Mansa Swiss, di Switzerland, mereka ada buat satu research kata bahawa keluarga Tan Mahmud adalah kutip kekayaan 21 bilion US dollar. US. Dan untuk beliau sendiri dia ada kekayaan 15 bilion dolar US. Bererti lebih daripada 46 bilion ringgit Malaysia. Seorang kaya begitu ada kekayaan yang disifat sebagai yang number one richest man di Malaysia. Musa Aman, apa kekayaan beliau? Dulu belum menjadi ketua menteri, ada laporan kata ada beratus juta ringgit, bukan? Kekayaan beratus, nilai beratus juta ringgit, dan sekarang disebut beberapa bilion ringgit.